Salam sejahtera kepada anda. Hari ini kita sambung lagi, kita nak cuba faham apa sebenarnya berlaku di sebalik Lawrence of Arabia dan pembentukan Timur Tengah moden. Kita rujuk transkrip video yang anda kongsikan tu. Ya, yeah, transkrip tu ada sentuh pasal perang dunia pertama, pemberontakan Arab, T.E. Lawrence sendiri dan perjanjian-perjanjian uh, rumit lepas Usmania jatuh tu. Betul. Jadi misi kita kali ini macam mana nak cakap ya? Uh, nak bongkar lah macam mana percaturan kuasa Eropah, janji-janji yang tak sama, harapan orang Arab, semua ni bertembung. Dan kesannya sampai sekarang kan? Serta peranan Lawrence yang hmm, kompleks tu, seperti yang sumber kita gambarkan. Okey, jom kita mulakan dengan keadaan masa tu. Awal abad ke-20, Perang Dunia Pertama dah mula. Ya, yeah, British lawan Empire Uthmaniyah. Masa tu, Uthmaniyah ni orang panggil orang sakit Eropah. Lemah dah. Dan Timur Tengah ni, moment strategik ke kan? Hmm. Sumber sebut pasal laluan perdagangan, minyak pun dah mula jadi penting. Jadi, apa rancangan British sebenarnya? Uh, rancangan diorang, ikut sumber ni, nak lemahkan Uthmaniyah dari dalam. Macam mana? Sokong nasionalis Arab. Walaupun sama-sama Muslim, Arab dengan Turki ni lain etnik kan? Betul, jadi ada sentimen tu. Ha, di sinilah munculnya T.E. Lawrence, pegawai risik British. Dia ni pakar arkeologi, faham budaya Arab. Jadi orang tengah lah. Okey, dan dari sini bermula janji-janji yang uh, bercanggah tu. Hmm. Sumber kita sebut Surat Menyurat Hussein Magmaur. Apa yang British janji sebenarnya? Janji besar tu. Antara 1915-1916, Sir Henry McMahon wakil British, dia janji pada Sharif Hussein bin Ali, Emir Mekah masa tu. Janji apa tu? Palestin, Jordan sekarang ni. Kalau Sharif Hussein pimpin pemberontakan lawan Uthmaniyah lah. Siap janji emas, senjata, bekalan semua. Wah, memang tawaran hebat. Tapi uh, sumber kata ada udang di sebalik batu. Ah, Inilah dia. Perjanjian Sykes-Picot masa tengah janji dengan Sharif Hussein tu tahun 1916 juga secara rahsia. Rahsia ya? Ya, rahsia. Mark Sykes dari British dan François George Pico dari Perancis, diorang setuju bahagi-bahagikan wilayah Uthmaniyah tu sesama diorang kalau menang perang. Maknanya, diorang tikam belakanglah ni. Janji Kak Hussein lain, belakang diorang plan lain. Tepat sekali, memang hianat janji pada Sharif Hussein. Perjanjian ini bocor tahun 1918 oleh Bolshevik Prusia. Lagilah rumit bila tahun 1917. Ada apa lagi? Deklarasi Balfour pula. British janji nak sokong tanah air untuk orang Yahudi di Palestin. Jadi, dekat tanah yang sama, ada tiga janji yang tak selari langsung. Pening kepala. Memang pening. Okey, jadi dengan janji walaupun palsu tu, pemberontakan Arab pun meletus 1916. Macam mana peranan Lawrence di lapangan? Sumber cerita apa? Ah, uh, sumber tunjukkan Lawrence ni aktif betul. Kerja rapat dengan Putera Faisal, anak Syarif Hussein. Bukan setakat rancang, dia terlibat terus dalam perang gerila. Contohnya? Macam sabotaj landasan kereta api Hijaz tu. Itu penting untuk logistik Uthmaniyah. Sumber juga cerita pasal kejayaan serang pelabuhan Akaba tahun 1917. Lawrence ada main peranan penting dalam serangan tu. Tapi bila perang dah habis, Uthmania kalah, kemerdekaan yang dijanjikan tu tak jadi kenyataan. Itulah realiti pahitnya. Sumber jelaskan, dekat persidangan damai Paris 1919, San Remo 1920, British dengan Perancis buat tak tahu je janji Hussein McMahon tu. Dia orang ikut plan asal dia orang lah, Sykes-Picot tu. Ya, yeah, diorang laksanakan pembahagian ikut Sykes-Picot, Perancis dapat mandat Syria, Lubnan, British dapat Iraq, Palestin. Ah, kat Palestin lah Deklarasi Balfour tu jalan dan Trans-Jordan, hancur impian negara Arab bersatu. Habis tu, so, apa jadi pada keluarga Al-Hashimi? Sharif Hussein dan anak-anak dia? Nasib diorang macam-macam. Um, Faisal, dia dihalau dari Syria oleh Perancis. Tapi British lantik dia jadi Raja Iraq pula. Bawah mandat British lah. Macam pampasan lah kiranya. Boleh jadi. Adiknya, Abdullah, jadi Emmy Transjordan pun bawah British. Tapi ayah dia orang, Sharif Hussein sendiri, Raja Hijaz, dia tolak perjanjian baru ni. Kenapa dia tolak? Sebab isu Palestin dan Syria tu tak selesai ikut janji asal. Jadi, apa British buat? Dia orang hentikan sokongan pada Hussein. Lepas tu British sokong pula Ibn Saud dari Najd. Akhirnya Ibn Saud tawan Hijaz, singkirkan Al Hashimi dari situ dan tubuhkan Arab Saudi. Cuma Jordan je yang kekal bawa Al Hashimi sampai sekarang. Hmm, rumit betul. Jadi Lawrence sendiri macam mana? Sumber ada sakap tak dia tahu ke pasal Sykes-Picot masa tengah berjuang dengan Arab tu? Uh, sumber tak cakap pasti bila dia tahu semua. Tapi gambaran yang diberi Lawrence ni macam terperangkap antara setia pada negara dia, British, dengan hubungan dia dengan orang Arab, macam Faisal. Jadi dilema lah dia ni. Mungkin. Lepas perang, dia ada kerja sekejap kat Pejabat Tanah Jajahan, tulis buku Seven Pillars of Wisdom tu. Lepas tu, meninggal kemalangan motor 1935. Persoalan sama ada dia wira ke, mangsa ke atau alat British, sumber biarkan tergantung sikit. Jelaslah dari perbincangan kita ni berdasarkan sumber anda tu betapa sejarah pembentukan Timur Tengah moden ni penuh dengan percaturan kuasa besar janji-janji mungkir parutnya dalang dan uh, legasi Lawrence tu pun ya kekal jadi tanda tanya. Jadi sebagai penutup mungkin satu soalan untuk anda fikirkan macam mana agaknya gema sejarah perjanjian yang bercanggah ni rasa dikhianati itu semua mungkin masih lagi mempengaruhi apa yang kita nampak di Timur Tengah hari ni. Fikir-fikir